Ah, ladies and gentlemen, tuan-tuan, kami bawakan untuk anda dari kita. Dipersilakan. 1, 2, go! Yes, itu dia. Ya, okey. Tahniah adik-adik kita hebat ya. Ada nampak tak kakak Fiona? Tadi Abang duk cari. Mana kakak Fiona? Awak. Yeah. Bila dia masuk? Abang Muaz cari saya ya. Saya cari awak. Ni dah jenam ke budak ni? Sama besarlah. Okey, itulah dia adik-adik tadi. Awak bawa kawan lagi ke? Yes. Ini baru betul. Yang tadi awak masa tu tak kena. Yang ni betul. Kita ada Cikgu Ong Bibi. Selamat pagi, Cikgu. Hai. Baik, kamu Cikgu. Kita dekat sikit. Okey. Dekat sinilah. Okey, tadi kita dah dengarkan persembahan recorder terpanggil daripada Smart 13 eh. Yes. Adik-adik yang ada dekat sini semuanya daripada sekolah kebangsaan Seksyen 13 Shah Alam. Betul? Sekolah yang sama. Yes, of course. Dorang ni dalam maksudnya ni dalam kelas muzik dia yang disatukan? Dia bukan kelas muzik. Ini dia lah di bawah kelab muzik. Okey. Activity. Okey. Co-curriculum and recorder ensemble. Wow. So this is our recorder ensemble group from Seksyen 13. SK Seksyen 13, InsyaAllah. Dulu kita, saya punya recorder yang kecil. Yang dia ni dia pakai ni, adik ni. Saya rasa kecil. Lagi kecil. Yang tu. Warna satu warna. Okay, sekarang ada dua warna. Boleh tunjuk yang soprano punya recorder, angkat tangan. Soprano. Ini ialah recorder yang selalu guna di kelas. Okay. And then sekarang disebabkan ini pertandingan kan? So we have five types. Tapi untuk hari ini cuma bawa empat. Okay. So yang second one is auto. Auto angkat.
Besar sikit. Besar sikit. Okey, besar then, lagi sikit. Tenor, tenor besar lagi. Tenor. Oh. Yang lagi satu paling besar lagi. Okey. Okey, bass recorder. Bass. Budak dah jenam yang tiup tu rasanya. Ya. Paling besar. Yang disebabkan recorder ini sebab kita arrange that according to the pitch. That's why bila dia sebut macam soprano, alto, tenor, bass, that is the meaning like kalau soprano itu paling tinggi. So soprano is the second one, then alto third, and then fourth tenor, and the bass is the bass, the last one. And then ada lagi yang besar tu. Itu yang tinggi macam ni, sama tinggi macam I, it's called contrabass. Okay, yang sekolah ni tak ada. Oh, sekolah ni tak ada. Tapi kalau nak nak main recorder yang tu kena budak kanak-kanak yang lebih tinggi ke macam mana? Sebab dia tinggi. Sebab dia tinggi. Panjang, 6 feet. Tapi sekolah ini tak ada lah. Sebab yang tu recorder satu is about 20,000. Walau eh, mahalnya. Memang baru di... Jadi cikgu, untuk pencapaian yang paling tinggi lah yang pernah dikecapi cikgu. Anugerah Perak for the school. Wow. For the school lah. Yes. So, ada apa-apa pertandingan yang bakal disertai akan datang? Kalau macam ni kan yang baru-baru ini kementerian kita kurang menganjurkan pertandingan rekod dan sombel. So SK Section 13 we take the initiative. So we have been organizing this competition since 2008. 2008. So every year, 2008 sampai sekarang. Setiap year we are organizing dari peringkat daerah and then we go to peringkat kebangsaan. And yang baru-baru ini kan kami buat pertandingan pertandingan music festival di mana kami menganjurkan 3 kategori. Means we have choir, recorder, angklung and also traditional costume competition. So we organize, we just organize 3 months ago, August, dekat UiTM. Oh, macam tu. Okay. So our school, we won anugerah Perak juga. Cakap tanya. Okey, tapi rasanya macam kita tak puas lagi. Betul. Nak dengar. Tapi kita dengar nantilah lepas-lepas habis siaran.